Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat datang ke channel Pengembara Kubis. Hari ini aku akan menceritakan tentang pengalaman aku ke Xining, China. Aku telefon nombor yang Han bagi dekat aku tu. Sebaik saja aku sampai dekat train station, aku call, dia tak boleh cakap English tau. Memang tak faham apa kan. Lepas tu, alamak, macam mana ni kan. Aku minta tolong ada orang jaga kaunter tu. Nasib baiklah dia boleh cakap English. Jadi aku bagi phone aku. Lepas tu tiba-tiba ada orang tepuk bawah aku. Ada mamat ni tepuk bawah aku. Cakap, Anwar. Aku tanya balik lah yang apa, awak kaunter tu dia kan. Cakap, ni ke yang orang yang aku kena jumpa kan. Dia cakap ya. Aku pun follow. Dia bawa taksi tau. Dia bawa taksi and then drive balik rumah. Jadi sampai dekat rumah dia ni macam dekat rumah kedai, belakang rumah kedai. Rumah dia ni pintu pun tak proper tau. Dia macam rumah yang tak proper nak siap. Pintu macam kena sendal macam tu je. Lepas tu naik atas rumah dan jumpalah. Dia cakap ni imam. Dia cakap imam. Ada pakcik tu lah, aku salam. Lepas tu ada bini imam tu. Lepas tu ada bini si Mamat ni nama Ali. Bini Ali ni ada juga dia ada anak lah, seorang anak lelaki. Jadi kat situ sembang melalui kamus je lah. Tanya aku dari mana Kuala Lumpur kan. Lepas tu very limited conversation. Dan aku cakap salah satu tempat yang aku nak pergi kat sini ni ialah aku cakap nak pergi Gombe. Jadi sementara tu dia bagi aku makan roti keras dengan ada kismis, ada kekacang lah sebelum dia bagi aku makan nasi. Memang sedap lah makanan dia. Aku time tu pun tengah lapar kan. Memang lauk simple je tapi tak tahu lah, memang sedap. Rumah dia ni pun memang kecil je. And then ada dapur arang. Jadi memang bau asap kuat lah dalam rumah dia ni. Jadi aku ikut imam ni pergi, tak tahulah pergi mana. Aku tak ada idea dia nak buat aku pergi mana. Jadi masuk satu van kecil ni lah. Dalam satu van kecil ni ada macam kawan dia lagi. Lepas tu kita orang salam lah. Salam-salam. Lepas tu yalah, introduction sikit-sikit lah. Jadi on the way tu dia cakap kat aku, okay, boleh baca. Dia kata, dia bagi kat aku Quran kecil kan. Dia cakap, baca. Aku cakap, aku baca lah kan. Aku baca. And then dia kata, bagus. Dia kata good, dia tunjuk good lah, good. Saya cakap, kenapa good? Aku cakap, Makkah. Dia kata sama macam, aku agak lah kan, sama macam Makkah lah. Orang Cina ni dia ada macam pelat tau. Dia punya lidah keras. Jadi bila dia pronounce bacaan Al-Quran tu, dia macam tak ada bunyi yang sebetul lah, makhraj yang betul. Jadi bila dengar bacaan aku yang biasa-biasa je ni, macam bagus lah. Macam bacaan Mekah lah. Macam clear, jelas. Sebutan dia clear. Tak macam dia orang baca lah. So dia orang pun baca lah kat aku kan. Aku cakap bagus jugalah. Sebab lidah dia keras, jadi bunyi dia tu agak pelik sikit lah. Lama jugalah aku dalam van ni. Aku ingat dalam 2 jam lebih lah. Aku sampai tidur kan. Lepas tu dia naik satu bukit lah. Naik bukit tinggi. Memang tak ada kereta langsung kat situ. Naik bukit tinggi sampai top. Aku nampak balik macam tokong Cina kan. So aku tahu okay, dan sampai Gombe ni. Dia buat aku pergi Gombe. Tu ambil air semayang lah. Dekat Gombe tu sendiri tak ada tempat ambil semayang. Dia macam ada satu rumah kecil, ambil semayang kat situ. Jadi kita orang terpaksa ambil semayang dekat bawah, naik pula dekat atas. Gombe tu dekat atas lah, dekat puncak. And then dia cakap lah, okay, ini makam, sebutlah nama Imam Muhammad Kamaruddin. Masuk dalam tu. And then dia ada macam surah-surah Al-Quran, surah-surah pendek yang dia dah bukukan. Jadi kita orang baca. Jadi imam tu bagi lah kat aku, okay, baca yang ni, baca yang ni. Aku baca lah. Baca macam sedekahkan lah bacaan tu kan. And then bila dah habis, dia ajak semayang. Kami akan semayang mana-mana kan, semayang asar. Dan tu tak semayang asar lagi. Jadi bila dah habis semayang,
Lepas tu sempatlah tengok gambar sikit. And then imam tu pergi kat tepi lah. Lepas tu dia baca doa. Dia kata ini kubur bapak dengan mak dia dekat sebelah tu, kat tepi tu. Kubur dia simple lah, macam batu-batu. Habis tu kita orang turun ke bawah lah. Dan kita orang sampai dekat satu rumah ni, macam rumah kawan dia orang lah kan. So dia memang jemput lah kita orang masuk semua, salam semua, jamu, bagi makan nasi banyak gila. Makanan dia Allah memang sedap lah. Jadi permasalahan bila makan banyak ni, bila dah makan mestilah nak berak kan. So malam tu aku cakap nak pergi toilet kan. Pergi toilet, dia kata okey lah, tisu kan. Pisang. Jadi memang kat sana memang air limited. Aku pergi jamban dia orang pun air memang sikit gila lah. Sebab kawasan tu ialah memang kawasan pegunungan tinggi tau. Jadi altitude dia dalam 1500 ke 2000 meter, memang tinggi. Dan air memang agak sukar untuk didapati lah. Pergi kat situ, memang kau tengok lubang jamban tu, kau memang dah tak lalu lah. Dengan air tak ada pun semua kan. Memang auto cancel bro. Patah balik, masuk rumah, buat bertenang lah, cuba untuk bertenang kan. Tak nak kasih berak kan. Jadi malam tu aku tolong lah anak-anak kawannya ni buat homework English lah. Banyak lah aku ajar sikit-sikit lah kan. Jadi seronok lah pengalaman tu. Malamnya aku dengan imam tidur pakai selimut elektrik. Memang sejuk kan tu. Malam memang sejuk gila.